Habis itu dibuka ininya. Nah, dibuka. Oke, dicilok. Enak. Mantap. Oh, awas, awas. Kena celana. Deh. Tangan kanan, tangan kanan. Tangan kanan mana tangan? Ya udah ya, he. Ibu minta boleh? Enggak. Dah, maaf. Itu dihabisin. Wah, dirampe ngiler. Oh no. Bruh. Huh? Buka dulu ini. Coba. Sini Bu, bukain. Enak. Iya, enak. Dihabisin. Digigit. Tau gak digigit? Iya, ini digigit. Digigit. Lihat sini. Oh no. Iya. Dira di sini. Dira di sini. Dira di sini. Nah, terus ada di sini. Enak teman-teman. Digigit Tira, coba digigit. Gigitnya gimana? Mantap, iya. Lagi, gigit. Bruh. Mau ya, enggak. Wow.
Nadira, enak? Enak dong ibu. Wah iya, mantul. Nyami. Itu tuh dimakan. Jatuh lagi Dina. Minum lagi. Cilat lagi. Hidungmu dagu. Habisin cepet meleleh tuh, buruan habisin. Enak.